Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Pakar bahasa Malaysia sebut bahasa Malaysia makin ditinggalkan dan bisa punah. As the chemicals they take us higher. The night's young and it's just. Saat ini banyak masyarakat Malaysia yang mengutamakan penggunaan bahasa Inggris dalam kehidupan mereka sehari-hari, khususnya di kalangan cerdik pandai yang diprediksi bisa menggerus bahasa Malaysia sebagai bahasa ibu mereka. Pakar bahasa dari Belanda, Profesor Wim A. Lokstov, mengatakan bahwa bahasa Melayu di Malaysia bisa punah jika masyarakat tidak lagi menghormati bahasanya sendiri. Bahasa itu bisa terancam lenyap jika masyarakat tidak lagi menghormati bahasanya sendiri ataupun mereka tidak menganggap bahasanya sebagai yang bisa menyatukan masyarakatnya, serta malu atau tidak mau peduli lagi dengan penggunaan bahasa yang benar. Profesor Win berpendapat bila bahasa Melayu masih terus dilanda permasalahan seperti ini, lambat laun akan tergolong ke dalam bahasa-bahasa yang terancam punah walaupun pada awalnya masih banyak digunakan. Hal itu disampaikan dalam presentasinya yang bertema beberapa catatan mengenai bahasa terancam di Pulau Alor dan Partar, Indonesia di kampus University Science Malaysia atau USM. Dikatakannya, kebanyakan masyarakat Malaysia memilih menggunakan bahasa Inggris khususnya dalam acara resmi, meskipun masih banyak juga yang menggunakan bahasa Malaysia dalam aktivitas sehari-hari. Beberapa jenis bahasa kaum minoritas di Malaysia, kata Profesor Wim, juga akan lenyap jika tidak dipelihara seperti yang berlaku di negara-negara lain. Berdasarkan pengetahuannya, tidak ada satupun badan khusus di negara itu yang memfokuskan serta mendokumentasikan bahasa-bahasa kaum minoritas yang semakin merosot penggunaannya. Media boleh digunakan bagi pengembangan strategi perlindungan dan pelestarian bahasa, penciptaan ejaan yang benar, penerbitan buku pelajaran untuk sekolah-sekolah, dan lain sebagainya. Seorang pemerhati bahasa lainnya mengatakan bahwa salah satu akar permasalahannya adalah kenapa bahasa Malaysia semakin merosot adalah bahasa Melayu Malaysia itu bukan dijadikan sebagai bahasa persatuan sebagaimana bahasa Indonesia di Indonesia kita ini. Bandingkan dengan di Indonesia, di mana semua sekolah harus menggunakan bahasa Indonesia dari Sabang sampai Merauke tanpa terkecuali. Sementara di Malaysia itu tidak berlaku. Ada sekolah yang menggunakan bahasa Melayu, ada sekolah yang menggunakan bahasa Tionghoa, ada juga sekolah yang menggunakan bahasa India atau disebut juga dengan sekolah vernikular. Jadi impactnya apa? Dari awal anak-anak sudah terkotak-kotak. Berbeda dengan di Indonesia, semuanya menggunakan bahasa Indonesia. Jadi semangat nasionalis di Indonesia itu tumbuh sangat subur dan tinggi. Dari situ saja, dalam domestik Malaysia sendiri sudah sulit untuk bisa memenangkan bahasa Melayu sebagai bahasa persatuan. Apalagi kalau mau dijadikan bahasa ASEAN, sungguh-sungguh sangat jauh. Lalu, belum lagi banyak masyarakat Malaysia yang selalu menonton acara-acara dari Indonesia seperti sinetron ataupun media sosial Indonesia, mulai dari YouTube, TikTok, dan lain sebagainya. Mau gak mau, akhirnya belajar bahasa Indonesia juga. Lalu dampaknya apa? Bahasa Melayu akan semakin terdesak dan makin banyak orang tua yang kebakaran jenggot, belum lagi tekanan dari pekerja Bangladesh yang semakin sulit menggunakan bahasa Melayu, yang tentunya mereka lebih suka menggunakan bahasa India ataupun bahasa Tamil. Oleh sebab itu, tidak heran jika ada yang menggunakan lo gue di Malaysia layaknya bahasa-bahasa gaul di Indonesia, menggunakan kata kepiting daripada menggunakan kata ketam yang ada di Malaysia, ataupun lebih suka menggunakan kata toko daripada kata kedai, menggunakan kata mobil dibandingkan kata kereta, menggunakan kata kelinci daripada menggunakan kata arnab,
dan sebagainya. Ini belum lagi wilayah Sabah dan Sarawak yang lebih dekat dengan Indonesia secara bahasa. Bahasanya sudah sangat mirip dengan bahasa Indonesia, baik dari pengejaan ataupun pelafalan. So, kalau sudah begini, mungkin dalam beberapa puluh tahun ke depan atau beberapa belas tahun ke depan, bahasa Melayu akan semakin ditinggalkan karena tidak bisa dijadikan bahasa persatuan dan juga tekanan pengaruh dari media sosial yang semakin kuat, khususnya dari Indonesia. Adakah bahasa Malaysia masih lagi berguna pada zaman sekarang ni? Kenapa saya terpanggil untuk nak buat episod ni? Kerana saya dah nampak penggunaan bahasa Malaysia kita ni dah jadi macam tak apa-apa. Apakah punca masalah ni? Siapa yang bersalah terhadap apa yang berlaku pada bahasa Malaysia ni? Kepada bahasa kebangsaan negara kita. Sebelum kita nak salahkan bangsa lain, sebelum kita nak salahkan negeri lain, sebelum kita nak salahkan makhluk lain ke apa ke, kita salahkan diri kita dulu. Anda sedar tak? Kita orang Melayu ni merupakan salah satu punca kenapa bahasa Malaysia jadi macam sekarang ni. Apa yang kita dah buat dekat bahasa kita? Kita orang Melayu sendiri ni pun masih ramai yang tak fasih nak menggunakan bahasa Malaysia. Tak reti nak menggunakan bahasa Malaysia dengan betul. Malah merosakkan lagi bahasa kita tu. Duk guna lu-gua sana sini, guna bahasa pasar, bahasa rojak, bahasa blender, bahasa tanah liat apa tau. Bukan hanya untuk nak bersembang dengan kawan-kawan. Bahasa yang dah rosak tu digunakan merata dalam filem, dalam drama, dalam radio. Sekarang ni lagi teruklah dengan social media. Tersebar merata penggunaan bahasa Malaysia yang dah rosak ni. Kalau anda nak tengok contoh lain kan, anda pergi tengok iklan-iklan yang ada terpacak tepi jalan tu. Tengok mereka buat apa dengan bahasa kita. Anda pergi tengok nama projek-projek perumahan yang baru sekarang ni. Anda pergi tengok nama jalan-jalan yang baru. Anda pergi tengok nama kedai-kedai semua tu. Mereka pakai bahasa Malaysia yang betul ke? Sempurna ke bahasa tu? Itu belum lagi isu-isu yang melibatkan orang-orang kita, orang Melayu ni yang meremehkan penggunaan bahasa Malaysia. Apa yang buat saya paling marah ataupun rasa paling meluat tahap gila kan adalah orang Melayu yang sengaja nak menggunakan bahasa Inggeris di hadapan orang Melayu lain, terutamanya apabila berada di khalayak ramai untuk nak tunjukkan seolah-olah dia tu hebat ataupun dia mempunyai status yang lebih tinggi. Anda boleh tengok benda ni semua dekat shopping mall. Banyak orang Melayu pergi masuk kedai-kedai yang up sikit, bila nak bersembang dengan jurujual ke cashier ke apa ke, walaupun mereka tu pun orang Melayu juga kan, saja nak pergi speaking walaupun dia cakap bahasa Inggeris tu dah lah tunggang langgang, nampak sangat tak pernah pakai pun. Itu belum kira lagi yang nak panggil anak depan orang, duk come here boy, come here boy. Sampai ada satu kali tu saya nampak dan dengar sendiri tau, seorang mak ni dia nak try speaking lah dengan anak dia tu, sampai anak dia tu tanya balik dekat mak dia, mama cakap apa tu? Gila, buat malu depan orang. Untuk apa saya ceritakan kepada anda semua ni? Saya cerita ni dekat anda untuk beritahu bahawa kerosakan bahasa kita ni bermula dengan kita. Kita yang malu nak gunakan dia. Kita yang perlekehkan dia. Kita yang rasa bahasa Malaysia ni tak guna. Saya pernah nampak tau orang Melayu yang marahkan orang Cina ataupun orang India kan, yang tak fasih nak berbahasa Malaysia ni. Tapi kata dekat mereka, oh duduk dekat Malaysia tapi tak reti nak cakap bahasa Malaysia, pergi balik China lah, pergi balik India lah. Saya tak heran dan saya tak marah apabila orang bukan Melayu seperti Cina, India dan sebagainya yang tak fasih berbahasa Malaysia. Dekat rumah mereka mungkin mereka tak pakai bahasa Malaysia. Mungkin majoriti masa mereka duk bersembang tu mereka menggunakan bahasa lain dan itu tak menjadi masalah. Kefasihan pada satu-satu bahasa tu hanya akan datang apabila kita selalu duk gunakan dia. Dan ni bukan cara kata guna biasa-biasa, suka-suka hati, merepek-merepek tau. Kita kena gunakan dengan betul, baru kita fasih. Okey, saya faham kalau kita perlu gunakan bahasa Inggeris di tempat kerja, tak ada masalah. Contohnya dalam bidang perubatan ke bidang teknologi dan sebagainya kan. Mungkin lebih mudah untuk kita sampaikan sesuatu dengan lebih jelas dan lebih tepat bila kita cakap dalam bahasa Inggeris, dan itu tak menjadi masalah. Malah kalau orang Melayu kita ni sengaja duk bercakap bahasa Inggeris demi untuk nak memperbaiki penguasaan bahasa Inggeris dia tu, saya tak kisah dan saya rasa apa yang dia buat itu sangat bagus. Berusaha untuk kuasai bahasa baru tanpa rasa malu demi untuk kebaikan diri sendiri itu adalah sangat baik, tak ada masalah. Yang menjadi masalah ni adalah orang Melayu yang sengaja menggunakan bahasa Inggeris untuk nak berlagak pandai di depan orang Melayu lain.
cakap pasal isu belagak ni kan, dia membawa saya kepada satu persoalan yang saya nak tanya seterusnya ni. Kenapa orang Melayu kita ni nak kena belagak dengan menggunakan bahasa Inggeris? Adakah bahasa Malaysia kita ni tak cukup standard untuk kita nak gunakan dia untuk nak belagak? Kenapa anda tak belagak di depan orang Melayu lain dengan menggunakan bahasa Malaysia yang lebih profesional, yang lebih mantap, guna perkataan yang lebih bombastik? Kenapa nak gunakan bahasa Inggeris untuk nak belagak tu? Itu persoalan dia.